Assalamualaikum, salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Bertemu lagi kita di channel yang paling simple. Tiada edit-edit, tiada grafik-grafik. Channel miskin orang bilang. Channel Rahil Mariam Super Analysis. Ya, kita menganalisis politik. Sebab banyak channel, bukan saya buruk-burukan, banyak channel tajuk bukan main gagah lagi, bukan main megah lagi. Sekali isi dia baca berita, dia ambil surat kabar dia baca. Ada yang macam tu, tidak ada opinion orang bilang. Nah, ini kali topik dia berbeza sikit lah. Mengimbau tentang kenang-kenangan sejarah tentang negeri Sabah. Kamu orang percayakah tuan-tuan, saudara-saudara semua, Sabah ini suatu ketika dulu merupakan negeri yang termegah, termaju di Malaysia? Percayakah kamu? Saya kasih satu-satu bukti lah. First, Sabah ini satu-satunya negeri dalam Malaysia ini yang ada 7 airport. 7 dia punya airport. Selangor pun ada 2-3 airport saja. Sabah 7 airport. Memanglah bukan semua international airport. Kita ada 3 international airport. Dulu 4 termasuk pelabuhan, sekarang tinggal 3. Ada airport-airport kecil semua, tapi namanya airport juga kan. Negeri Sabah sebelum ada Komtar di Pulau Pinang, kita punya bangunan Menara Tun Mustafa tu dulu adalah bangunan tertinggi di Malaysia tau. Di Asia Tenggara lagi pernah. Baru dia punya desain melampaui dia punya zaman lah, orang bilang. Sampai begitu. Kayanya Sabah dulu, budak sekolah 1 hari 2 kali minum susu. Susu segar. Bukan susu biasa, bukan susu pastur, bukan susu UHT, susu segar. Lepas Datuk Haris pusing kepala sikit, baru dia tukar jadi susu UHT. Dulu sebelum buka sekolah, 1 tahun 2 kali buku tulis kena bagi, peralatan menulis peralatan sekolah, pensel warna kena bagi, uniform sekolah, kasut sekolah semua kena bagi. Sekolah pedalaman makan free, susu ada. Saya ingat lagi susu yang ada gambar-gambar monyet itu kan, gambar-gambar sukan. Susu 4 jenis, vanila, jagung. Bukan vanila lah, itu susu putih lah orang bilang. Susu putih, jagung, coklat, strawberry. 4 jenis susu dia kasih. Sabah punya maju dulu. Mau pergi Sempurna, pergi Long Pasir, pakai helikopter, hantar penisilin saja. Itulah kayanya Sabah. Jadi kenapa dari begitu punya kaya kita, dulu KK lebih cantik dari Johor Bahru tau. Dulu Sendakan dulu masa zaman-zaman kayu balak, bukan main. Macam Hong Kong kalau kau tengok dari Pulau Berhala sana. Tapi kenapa, itulah saya mau tanya, kenapa tiba-tiba dari keadaan kita yang begitu megah, begitu power, tiba-tiba jadi begini? Kenapa? Nah, mari saya ceritakan kenapa. Dan saya akan kasih cadangan juga macam mana kita boleh kasih pulih balik. Tahun 85 berlaku pilihan raya umum negeri Sabah. Untuk pertama kali dalam sejarah Malaysia, parti yang memerintah kalah. Parti berjaya yang diterajui oleh Datuk Haris Saleh kalah. Baru kalah bukan sama USNO. Jangan ingat boleh kalah sama USNO. Tun Mustafa punya rupa-rupanya kalah sama PBS. Parti yang baru ditubuhkan, Datuk Haris sendiri kalah sama petani di Tenom. Datuk Kado Agundung kasih kalah dia. Tahu kan Datuk Kado Agundung siapa? Petani pak. Kelulusan dia ada. Dia kasih kalah ketua menteri. Power PBS dulu. Jadi lepas berjaya kalah, dia tidak boleh terima lah kekalahan dia konon. Pasal kalah sama budak-budak, dia bilang apa cerita ini. Jadi lepas dia kalah, dia terus dengan rasa tidak puas, dia dapat 6 kursi. PBS dapat 26, USNO dapat 16. Terus dia berkawan-kawan sama Tun Mustafa. Dia bilang jumlah, kita berkawan, kita lawan balik ini parti PBS. Tapi itu time 26 kursi PBS punya, yang si 2 orang ini dapat 16 sama 6, baru dapat 22. Tidak cukup. Jadi apa orang bikin? Berlakulah peristiwa yang menyedihkan. Rusuhan kaum di Sabah, tuan-tuan dan puan-puan. KL punya megah. Bangunan dia. Nah, jadi tibalah apa? Kau tengoklah. Peristiwa yang sangat-sangat menyedihkan kita. Di Kota Kinabalu dan Sendakan berlaku rusuhan kaum. Bukan rusuhan kaum sebenarnya, rusuhan penyokong parti. Itulah tepatnya, tapi diorang kasih api-api. Siapa yang kasih api-api? Biasalah, media lah. Siapa yang pegang media, diorang lah. Padahal kalau ikut undang-undang, PBS pemerintah siapa? 26 campur 6 lagi dia punya adun dilantik, dia boleh pemerintah sudah. Tapi diorang kasih kacau. Last
tahun 86 pilihan raya balik. Lepas pilihan raya balik, PBS kena impit, PBS terpaksa masuk BN sama-sama USNO. Di peringkat persekutuan berkawan, di peringkat negeri bermusuh. Jadi apa yang kita dapat gitu. Disitulah awal mulanya politik Sabah, polarisasi dia mengikut kaum sudah. Disitulah mulanya. Disitulah titik hitam sejarah kita negeri Sabah kita berpecah. Dulu kamu ingatkah dari zaman Datuk Paduka Mat Saleh dulu lawan British? Adakah orang bilang tentera Mat Saleh itu orang dusun saja? Tidak ada. Ada orang suluk saja? Tidak ada. Ada orang kokos? Tidak ada. Semua suku kaum di Sabah ikut Sematun Mustafa berjuang. Nah, tapi kenapa sekarang kita berpecah-pecah? Kenapa? Satu, pertama faktor dia, sebab ketamakan pemimpin-pemimpin kita, terutama dari elit, pemimpin golongan elit yang lama memerintah dulu. Tahu-tahulah siapa ada orang ini. Nah, sekarang pun masih ada di pihak sebelah. Oke, satu, ketamakan pemimpin, Jawa Timur bersatu, tidak macam pemimpin Sarawak, kompak. Kedua, parti yang terbesar di Malaysia, UMNO. Dia kasih cucuk USNO, kasih mati, kasih injek. Lepas itu PBS pun dia kasih sikit. Dia masuk, habis. Diisytiharkanlah Sabah sebagai tabung. Bukan tabung uji, tabung UMNO. Untuk memajukan UMNO, itu time. Jadi, dua faktor ini. Pertama, pemimpin tidak bersatu. Masing-masing. PBS, parti orang dusun. Bersekutu, parti orang tidak tahu apa parti itu bangsa. Macam-macam lah ikut kaum. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, macam mana kita boleh kasih balik kegemilangan Sabah? Satu cara, kita kembali kepada sebuah parti berbilang kaum. Satu parti yang bully-bully dengan presiden besok-besok kalau tiada lagi, parti kaum lain yang masuk. Kaum apa parti yang boleh mewakili semua kaum, itu yang kita mesti mau pilih. Dan buat masa sekarang, sorry to say, saya memang pro warisan. Tapi orang bilang satu-satunya parti wadah yang available untuk kita menyatukan balik kita punya suku-suku kami adalah warisan. Kamu tengok gak warisan punya hierarki itu? Dia punya carta kepresidenan, deputi presiden semua. Berbagai kaum. Berbagai kaum. Kalau kita kasih GRS yang menang, kita pun pening mana satu BN, mana satu Perikatan Nasional. Satu hal. Kedua, akan berlaku lagi lah berpuak-puak. Sebab apa? Jelas-jelas dari situ. Parti Bersatu untuk orang Bajau Tuaran, PBRS untuk orang Murut, Star untuk Jeffrey Ketingan dan kawan-kawan, PBS untuk Kerajaan Dusun, UMNO, siapa yang cakap? Jadi mau lagi gak kita kena pecah-pecah begitu? Tidak boleh. Kita mau satu parti yang mewakili semua kaum. Baru kita boleh kasih bangun balik Sabah. Sebab kalau kita tidak bersatu, susah lah. Imagine satu jabatan kerajaan, lain-lain orang lain kepala dalam dia punya jabatan, boleh gerak kah? Tidak boleh gerak. Jadi tuan-tuan, hak kita di tangan kita. Cuma kita saja yang boleh kasih pulih balik kita punya negeri, bukan lain orang. Donald Trump pun tidak boleh kasih pulih kita punya negeri. IMF pun tidak boleh kasih pulih kita punya negeri. Kita. Tapi ingat, kita juga lah yang boleh menjatuhkan kita punya negeri kalau kita tidak bersatu. Kalau kita sikit nampak duit, nampak tangki biru habis. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itulah peringatan saya. Dari sejarah kita yang maha gemilang dulu, sekarang negeri kita hampir hancur. Kembalilah kita. Kita kembali ke parti yang mewakili semua kaum. Parti yang ada pemimpin yang nampak humble, nampak rendah diri. Parti yang track record orang bekerja cepat, tidak memilih bulu. Itulah parti yang kita kena sokong. Sekian, terima kasih.